Urae. Oi, cukup deh kurang yang urae. So, selamat malam semua. Assalamualaikum semua. Lama tak ada loh saya. Kita buat apa ni? Ulang gaji, nak SPM kan. So, saya kena ambil cuti lah nak cari SPM. So hari ni dah paper yang pertama. Saya rasa okey kot. Soalan tadi saya banyak macam boleh jawab soalan kan. Jadi malam saya buat live lah. So hari ni kita main ML lah. Setelah sekian lama saya tak main ML. Sebab saya study untuk SPM. So macam mana korang punya SPM, okey ke? Jadi ulangan kalau saya. Ya, ulangan. Pakai baju apa? Saya pakai baju jersey bosku lama kot. Thank you Hadi. Hadi Adnan, Kevin, Syawal Jafar, Syamimi, Muhammad Syafi, thank you 75. Easy tak soalan SPM tadi? Senang je. Saya tak tahu apa orang yang pening kepala. Saya cakap okey je. Kalau ia pun tak tahu kan. Korang salin balik soalan lah. Nampak sikit macam, ui, budak ni solid lah, power lah kan. Lebih kurang macam tu lah. Tak kenal los, tak dimisai. Alah, bulan lepas je dimisai. Bulan ni tak dimisai lah. Tak apa, bulan depan saya simpan misai balik. Tapi saya rasa tak ramai pun yang jawab SPM eh. Kebanyakan ni semua dah habis sekolah dah. Mungkin jawab exam kat college lah kot. Ataupun exam tu untuk apa-apa je lah kan. Betul-betul licin naik muka. Licin. Ingat nak botak sekali kan. Biar licin satu kepala kan. Tapi nantilah nak pergi kedai botak. Masalahnya kedai pun kes tinggi serang. Jadi saya pun tak tahu. Cuba nak pergi. Member saya yang tak pergi mana-mana pun kena juga. Macam mana eh? Misal saya nanti dia tumbuh. Dia saya tertinggal kat rumah lah. Ya ada, saya cuti sebenarnya sebab saya nak prepare untuk SPM. Bila nak keluar John Wick 4 eh. John Wick 3 baru keluar dekat Netflix kan dalam 2 minggu lepas. Mungkin kena tunggu setahun lagi kot untuk keluar chapter 4 punya, mana tahu.